Tom Hakim sekarang ni berada di E at Curve Damansara sekarang bersempena dengan malam gala untuk filem Pekak, yang mana filem Pekak ni dibarisi oleh pelakon Sharifah Amani, Zahiril Azim dan juga Sharifah Sakina dan ramai lagi sebenarnya. Apa, jom kita tengoklah. Macam mana awak boleh faham apa orang tu cakap? Awak kerja apa? Tika, okay, you letakkan motor padahal pusher. Bersama saya adalah salah seorang pelakon utama untuk filem Pekak ini. Siapa lagi kalau bukan Sharifah Amani, Sharifah Sakina, Zahiril Azim, Amirul Effendi, Joe Fizzo in the house. Yo, Bella Idil, ceritakan sikit watak Idil dalam filem Pekak ini. Karakter saya, karakter yang anak orang kaya yang bercinta dengan seorang budak Pekak. Dan saya juga seorang pusher, iaitu penjual dadah. Dan saya hidup bebas di dalam dunia Azman Picasso ni sendiri. Tapi sebenarnya dia bukan jahat pun. Dia macam apa kata, niat tak menghalalkan cara. Maka berakhirlah malam gala untuk filem Pekak pada hari ini. Jadi kepada penonton kat luar sana, korang kena saksikan filem Pekak ini memang meletup.